Assalamualaikum semua, apa khabar? Bersama saya sekali Kadok, dan kali ini saya akan memandu uji Renault Koleos. Okey. Ni unlock eh. So saya tak tekan apa-apa eh. So this is the key, simple key. Bila kita jalan jauh, dia automatic lock kereta ini. So mari kita explore kereta ini sekarang. So this is Brian. So yang kalau korang tengok video Bobby tu, dia intern yang dapat bawa ataupun naik macam-macam kereta. So semua dia punya rakan-rakan universiti dia cemburu dekat dia. So ada 4 style dekat sini. So ini style yang pertama, style yang kedua, style yang ketiga, style yang keempat. Aku rasa style ni yang best kot, sebab ada RPM semua kan. Kalau anda nampak daun ni kat tepi ni, kalau anda nampak kan, benda tu kalau anda tekan minyak kuat, daun-daun ni akan berkurangan. So bila daun-daun ni berkurangan, oh kejap, dia kena drive, daun tu akan hilang. So untuk mengekalkan ekonomi punya fuel consumption kereta ini, so basically anda tak payah tekan kuat-kuat. So make sure that daun ni macam ada 5 daun ni. So maksudnya anda memandu dalam keadaan yang jimat minyak sebenarnya. So ini untuk instrument panel, tapi anda juga boleh tukar dia punya skin. Okay, nak pakai warna ni pun boleh, nak pakai positive skin pun boleh. Dan user profile, yeah, so anda boleh pilih lah. Ada macam-macam kat sini. So benda tu anda explore ikut kesukaan masing-masing. Baiklah, so kalau kita lihat finishing yang terdapat pada kereta ini agak kemas, dan memang kalau fit and finish dia tu, one of the best lah I rasa. Lepas tu kalau lihat dekat sini, ini bukan yang full spec, ini spec biasa. So banyak button-button kat sini, tak ada apa-apa lah. Untuk full spec, ada fungsi lah button-button ni. Ni untuk tukar minyak, buka tempat letak minyak, buka boot depan. This is automatic, 6 speed CVT. Tak ada pedal shift, tetapi dia ada pengawal media di hujung jari. So basically benda ni, sebab bila anda memandu, most of the time dia nak pastikan tangan anda ni dekat steering. So kalau anda nak naikkan volume ke apa semua, pakai jari ni je. Nak tukar, kalau nak tukar apa cakap, siaran radio pun toggle je kat sini. So kalau anda gerakkan, dia akan bertukar-tukar kat situ. Very nice, very easy to use. Ini X-tronic punya gearbox. So kalau anda tukar untuk adjust kepada downshift and upshift lah gearbox. Kalau tidak, anda tekan drive aja. Lepas tu ada ruang sikit dekat sini untuk letak barang, touch and go. Selesanya kat belakang ni. Luas tak? Yes. You see, ini tempat kedudukan Brian. Yeah, kau sempit ke kau rasa luas? Luas lah. Luas juga lah kan? Ha, ada banyak ruang. Brian, can you do me a favor? Untuk 2.5 liter, cuba you check berapa harga road tax. Berapa road tax dia, Brian? 2.5? 800. RM800. Kalau 2.5, RM800. Aku rasa itu untuk company punya kereta kot. Mungkin dalam RM400 kot untuk kalau persendirian. Sebagai driver, saya rasa seat ini memang selesa. Kalau anda perhatikan eh, belakang anda kalau berpeluh, dia ada tempat angin keluar lah kan. Apa tu, boleh breathable lah, they call it. And the seat is apa yang kita namakan sebagai power adjust seat. Alright, electric power steering yang ringan, boleh adjust ke depan, ke belakang, boleh teleskopik juga. Boleh kita pergi sini. Nampak tak? Macam tu je nak reverse. Nak turn the wheel. So disebabkan kereta ni besar dan tinggi, aku pun kena tinggikan kerusi aku supaya aku boleh lihat dekat luar dengan lebih jelas. Check this out. So you put your gearbox pula, you gear in reverse. Dia ada 360 sensor dan juga reverse camera yang ada line untuk support anda kalau anda nak parking. This car, kalau dari luar, ianya umpama that big SUV yang anda akan rasa macam selesa lah. So kalau anda tak mampu nak beli macam GLC apa semua kan, for half the price you get the same range of SUV. So walaupun kereta ni besar, ianya masih lagi mudah untuk dikendalikan, mudah untuk dipandu.
ada 6 airbag seperti yang saya baca malam tadi. Ah, kalau nak adjust kipas dekat sini, ada tekan button kipas ni. Okey, kita buat control soft, normal ataupun fast. Aircon, dual aircon. Ni nak adjust kedudukan angin tu dekat mana. Digital. Everything is now digital. Ah, ini maksud saya tadi. Kalau daun-daun itu berguguran, eh, anda tekan kuat, nampak daun-daun itu mengucup. So untuk 171 horsepower, 2.5 liter engine, dia punya gear ni, yang CVT ni, sungguh smooth. Tak ada jerking sensation apa semua kalau berbanding dengan kereta gearbox yang tak pakai CVT. So memang sesuai untuk mereka yang mahukan keselesaan dan juga perjalanan yang lancar dan selesa. I love car that have that option, you know, to change from normal driving to eco driving to sport driving. So kalau macam ni nak pergi ke sport, senang je tukar kepada manual. Kita boleh tukar gear. Best lah. Kita tengok radius pusingan kereta ini. Not bad. Not bad. Dia punya radius pun besar. Okay, nak buka pintu, this is the control. Ah, lock unlock control dekat sini. So itu sekolah anak saya, itu rumah saya. So jarak sekolah anak saya dengan rumah saya adalah selebar jalan raya ini sahaja. Alright, so kita tengok seat kat belakang. Tiga orang, dua kanak-kanak, satu adult. Memang luas tempat ni. I mean, sorry, kereta ini. Okay, mari kita pergi makan. So, mari kita explore some of this function. So, kita ada apa yang begini, navigation. Kalau anda suka permainan, sambil anda drive, anda boleh bermain dengan this program that the this program yang ada eco coaching ni. So you can see you punya liter per kilometer berapa, distance berapa. So kalau orang belakang dia tak pakai seat belt, nampak dia ada bagi warning macam ni. So this is one of the safety features yang ada lah untuk kereta ni. You have, so kereta ni juga dilengkapi dengan Apple CarPlay ataupun Android Auto. Ambient lighting, ni dia tadi. So anda boleh pilih warna apa anda nak. Anda suka warna merah ke, warna biru ke, macam-macam pilihan ada. Kita try biru. So basically semua lampu-lampu kat tepi, dekat dashboard ni, dekat konsol tengah ni, bertukar kepada warna biru. Alright, so untuk driving assist, driving assistant ni, anda boleh pilih blind spot alert. They call it blind spot alert. Blind spot assist pula. Alright, so parking assistant, parking sensor, kasih on saja semua. Okay, rear view camera. The best thing about this rear view camera, selalunya anda kena tukar kepada mode reverse baru anda boleh lihat. Tapi macam ni, ketika anda drive laju pun anda boleh tengok kereta kat belakang kan. Mana tahu ada orang terlanggar anda di belakang. So anda boleh terus buka benda ni, nampak nombor pelik dia. Macam-macam lah teknologi sekarang ni. So I think untuk full consumption kereta ni normal seperti mana-mana kereta zaman sekarang lah. Especially bila dia dah macam come out with this eco driving apa semua kan. So anda nampak blind spot assist tu, blind spot alert. Just now ada menyala. So Renault Koleos ni ada dua versi. Satu yang full spec dia. Full spec dia dalam 180 lebih. Iaitu ada macam-macam function lain lah. Itu 4 wheel lah, bukan? Bukan, itu 2 wheel drive signature. This one yang standard punya. Yes, very stable untuk kereta besar macam ni.
Kalau korang yang jenis audiophile tau, orang yang suka dengar muzik, eh, kejap saya tunjuk kat korang, eh, something yang I explore semalam. So anda boleh adjust lagu-lagu dalam kereta ni, nak lagu neutral ke ataupun anda dalam club ke. Dan yang paling best, kan, saya suka pakai live. Lepas tu kita pakai 3D sounds processing. Kadangkala waktu berhenti, ku toleh ke sisi, kau jaga di sampingku. Tapi lebih sering kali bertemu dalam mimpi, semudah dengan sahabatku. Aku tanya apa kabar, aku tanya apa kabar, aku tanya apa kabar, aku tanya apa kabar semua. Mereka kata masa depan kami cukup cerah, lirik dan rap kami baru gerah. Ini semua sebelum semua anugerah. Masa bila lapar semua makan, bisa gerah. Show pertama luar KL di Pulau Pinang. Anda nampak? Dia boleh menukarkan sound system ni jadi live. So basically, Arkamis 3D Sound Processing, anda boleh aktifkan ketika anda pasang lagu kegemaran anda. So anda dapat dengar bunyi 3D. So this car have that.